Aku nak pergi, kawan nak pergi jumpa sign ramai-ramai. Tak boleh, COVID-19. Apa orang? How many people you can meet? How many people can you meet? Six. Six people. Outside. Now, yeah, luar. Eh, now you can meet? Outside. Now you can meet six people outside? Oh, yeah. 28. Now how many? None. No. Just family. No, ni family saja boleh. Oh, family as in like people who live in their bubble. Yeah. Lo ni kampung aku UK ni lockdown. Tak boleh tidur di rumah. Kedai belakang tutup. Gunting rambut ni panjang rambut. Banyak orang tanya, dia mau belajar bahasa Kelate mana? Awal ya, belajar tengok drama Spontan, buka sekolah, belajar, tengok drama Spontan. Gila tu. Jom, naik boat pergi. Jom, naik boat pergi pula. Jom, pergi pula. Oh, jom naik boat je. Prem-prem. Prem-prem-prem-prem-prem-prem-prem. You work to... How many horsepower? 2,000 horsepower. Oh. Boleh kecek Kelate? Oh, Mak Salleh boleh kecek Kelate? Oh, macam Mak De. Bukan Mak De. Ni Mak Me. Bukan Mak De. Mak De okey ganu. Kau okey Kelate bosku. Uff. Sejuk. Tinggi ni. Aiman tak kisah, Aiman tak kisah. Bosku, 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 malu apa bos? Bosku, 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 malu apa bos? Bosku, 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 malu apa bos? Ayo. Okay, sampai dah atas bukit ni. Tengok. Oh, comel. Tu, rumah ada. Ni kedai. Kedai apa? Kedai... Oh, tak ingat. Tengok. Okay, jom.